Dapatkan hadiah wang tunai terkumpul RM10,000 Malaysia Sepanjang siaran langsung bersama kami Mengikut terma dan syarat Kita jumpa nanti Mengarut denda RM2 juta ringgit, Minta dikurangkan kepada RM2,000 Isnin lalu antara berita paling gempar Yang dinantikan oleh rakyat Malaysia yang sentiasa menjunjung tinggi kedaulatan undang-undang ialah berita tentang Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur yang disabitkan bersalah oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur atas tuduhan menerima rasuah 2 juta ringgit daripada seorang ahli perniagaan. Kes perbicaraan Ahli Parlimen Putrajaya itu bermula pada 2 Julai tahun lalu dengan pihak pendakwaan memanggil 23 saksi untuk memberi keterangan. Pada 14 Oktober tahun lalu, Mahkamah Tinggi memerintahkan Teguh Adenan membela diri selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan prima facie dalam kes terbabit. Tengku Adnan dalam kapasitinya sebagai seorang penjawat awam iaitu Menteri Wilayah Persekutuan ketika itu didakwa menerima untuk dirinya wang yang berjumlah 2 juta ringgit daripada King Kong. Mahkamah Tinggi telah menjatuhkan hukuman penjara 12 bulan dan denda 2 juta ringgit atau penjara 6 bulan terhadap bekas Menteri Wilayah Persekutuan itu. Bagaimanapun, Hakim Muhammad Zaini Mazlam membenarkan permohonan bekas Menteri Wilayah Persekutuan itu untuk menangguhkan pelaksanaan hukuman penjara dan denda sehingga rayuan. Perbualan hangat di kedai kopi sekarang ini ialah apabila Peguam Datuk Seri Tengku Adenan yang memohon mahkamah untuk mengurangkan denda yang dikenakan kepada RM2,000. Ketua Pemuda PKR atau AMK Akmal Nasim menganggap rayuan yang dikemukakan itu sebagai mengarut. Akbar berkata, ada beberapa pihak yang membuat perbandingan bahawa magnitud kesalahan dan hukuman yang dilakukan Kunan adalah tidak setimbal berbanding dengan kes-kes lain. Menurutnya, ada yang merasakan hukuman tersebut mungkin tidak dapat memberikan pengajaran yang sewajarnya. Masakan tidak? Sebelum ini, Kunan pernah menyatakan bahawa nilai 2 juta ringgit hanyalah duit poket sahaja. Tetapi yang lebih mengejutkan dalam pembelaan oleh peguam Kunan semalam, beliau memohon mahkamah menjatuhkan hukuman denda kurang 2 ribu ringgit sahaja. Ambil 2 juta ringgit merayu pulang 2 ribu ringgit. Mengarutlah katanya dalam satu hantaran Facebooknya hari ini. Pada masa sama, Akmal turut menyenaraikan tiga kesimpulan yang dinyatakan oleh hakim ketika menjatuhkan hukuman bersalah terhadap bekas Menteri Wilayah Persekutuan itu. Antaranya, Akmal berkata seorang individu yang kaya tidak boleh dianggap tidak akan melakukan kesalahan demi mendapatkan kepentingan keuangan. Mahkamah berpendapat keterangan seorang ketua UMNO bahagian dan bekas pengarah PRK UMNO termasuk kertas kerja bajet adalah direka selepas kejadian itu dalam usaha menyokong keterangan tertentu tuduh ini menimbulkan persoalan mengenai kredibiliti saksi di kalangan pemimpin AMNO. Mahkamah dalam perhakimannya turut menolak keterangan Tengku Adnan bahawa pertuduhan terhadapnya adalah tidak relevan dan adalah helah politik oleh musuh politik AMNO katanya. Pada masa sama katanya hakim dengan jelas menyatakan bahawa kunan bukan satu-satunya ahli politik yang didakwa atas tuduhan rasuah dan menyatakan ia adalah konspirasi politik. Nah jelas di sini bahawa budaya kleptokrasi, budaya telan duit rakyat, budaya makan rasuah telah berakar umbi dan bertunjang dalam UMNO dan BN. Apalagi yang kalian ingin nafikan. Satu persatu dipertontonkan kepada kalayak siapakah Najib siapa pula Kunang. Sekarang rakyat belum berlumba untuk mengenali dengan lebih dekat siapa pula Zahid Hamidi dan siapa Bong Mukhtaradin. Ups lupa. tidak ketinggalan rakyat sedang menantikan saatnya bila Aziz Rahim akan diperkenalkan kepada rakyat dengan warna sebenar beliau. Selagi kerajaan yang memimpin negara disyubahkan oleh figura-figura yang berketurunan UMNO dan BN, selagi itulah episod demi episod kleptokrasi akan disambung menjadi filem hebat tuntunan rakyat. Kalau dahulu Muhyiddin bermati-matian keluar anak tekak, berkempen dalam PRU14 kononnya ingin menentang kleptokrasi demi masa depan negara. Kini, dia pula menjadi kepala kerajaan terbuatap atap yang ditawan oleh politikus kleptokrat dan para pengkhianat. Tak mengapalah Abah, asalkan boleh jadi PM. Kalau tak bersekongkong dengan mereka, manakan boleh merasa duduk di tempat sekarang. Tapi jangan lupa, rakyat sentiasa memerhati.